Minyak brek. Okey. Minyak enjin. Minyak enjin okey. Tali sawat okey. Radiator okey. Air tangki simpanan okey. Air wiper okey. Bateri okey. Hose okey. Bumper depan okey. Nombor plate JRS 1406, nombor plate okey. Lampu depan dan lampu isyarat depan okey. Bonet depan okey. Pengelap cermin atau wiper okey. Cermin okey. Cukai jalan masih berkuat kuasa sehingga 19 Ogos 2020. Tekanan tayar okey. Bunga tayar hadapan okey. Signal kanan okey. Cermin sisi kanan okey. Pintu hadapan okey. Tingkap hadapan okey. Pintu belakang okey. Tingkap pintu belakang okey. Tekanan tayar belakang okey. Bunga tayar belakang okey. Tayar simpanan atau tayar gantian okey. Segitiga tanda amaran ada. Alatan perkakas cukup. Bumper belakang okey. Nombor plate belakang JRS 1406 okey. Lampu brake belakang, signal dan juga lampu reverse okey. Bonet belakang okey. Cermin belakang okey. Lampu brake ketiga okey.
petrol mencukupi, meter dalam keadaan baik,